Oh, hak ni pula ia tanya kata. Ha, ni pun ada juga ia maidok-maidok kritik di majlis. Ia kata kan, ketika ambo baca tu ambo tak tahu. Ambo tak faham. Pak kita tanya temu repo. Ya tak orang Melayu. Pak mu tak faham ambo dak kata, tak faham tak gapo dah. Tak faham sungguh dah. Ha, lalu tu kita nak gini, takmir dengan semua takmir dah. Jadi sebelum daripada kita nak akad nikah tu dah, dalam nasihat nikah tu kita setuh selalu. Kita setuh selalu, setuh ke apa? Maqasidut ta'liq. Ha tu. Tujuan ta'liq tu kita setuh selalu dengan cara ijma'. Wayak atas demo ni, bila demo terima Aminah ni jadi bini demo, ha, demo kena duduk sekali, demo kena sarang nak pekoh, demo nak buat menyakit di talih, ha, demo nak maki hamu kata huduh dia talih. Lepas tu kalau demo buat benda-benda lagu ni ni dah, ia ada hak pergi mengadu di majlis. Kita wayak secara ijmalu. Lepas tu, akhir sekali wayak dia. Sultan lagi demo akan buat berjanji secara bertulis. Nak tak? Ya tak, tak sih. Tak sih, kata buk tak kena menikah. Situ tak kena. Nak tak tanya? Nak tak? Kita kata setah lagi. Demo kena buat perjanjian ni. Ni hak ni tak kena ada oyak secara borang dulu ni. Setah lagi demo kena buat perjanjian ni. Dalam betul ke baca secara bertulis. Nak tak? Ya tak sih. Tak sih, kita tak boleh menikah. Oh, payah ayo tak kampung tu eh. Ha, tu ini kata demo main awak nyanyi makmu kita. Cuma kita ni awak nyanyi makmu demo, demo nak kata kan. Ha tu, ha tu. Ni dia panggil maukih tu ime, cut jen tu ime. Tak leh nikah. Sampai apa? Tu ime tafsir kata demo ni mari nak awak nyanyi pada makmu kawe. Ha. Ha, ya tu hendak baca. Ha, baca apa? Sudah baca sinau. Apa tadi? Ha, habis.